Hai guys, selamat pagi, good morning, Joan. Bro baru sampai nih guys. Bro pagi ini keseorangan sebab brother Steven dia ada barang nak buat pagi ini. Mungkin nanti dia ada turun lah. Bro baru sampai di lokasi di Pekong Miri Sarawak sini. Waktu bro datang sini tadi terkejut bro, ada satu ekor biawak besar dekat depan sana tadi. Oke lah guys, nanti lanjut ya. Bro baru sampai, nak bakar barang, nak setting-setting dulu barang sana. Oke lah guys, jumpa lagi ya. See you soon. A few moments later. First ride. Dari tadi tunggu baru naik monyong. Aku si kumpau. Yes. Net bomb guys, ikan gelama. Okay. Yo, tidak lagi ya, lepas. Aduh. Guys, sampai di sini sajalah guys. Tadi ada juga lah dapat ikan apa namanya itu? Ikan unta ingat. Ah ya, betul. Ikan gelama, ikan manyong. Itu saja tadi yang dapat. Tapi okay lah. Sekurang-kurangnya bro tak kumpau itu. Tuh ah. Mereka dua tuh kumpau. Aduh lucu betul loh. Aduh hai. Itu udah dekat muka kumpau. Okay lah guys. See you di next video akan datang lagi. Terima kasih kepada yang sudah like, comment dan subscribe. Okay lah. See you. Tengok. Dapat jadi. Dia pun lambat toh. Lambat dia cakap turun. YouTube. Bro Madi 73. Oh, bro Selang. Okay, ada. Tuh. Dia nak tengok, dia nak subscribe. Okay lah guys. Jumpa lagi next video akan datang. Itu sajalah. Air pun cantik petang ni. Okay, see you. You are the best. Dah.